Baik, esok pelancaran dos vaksin untuk kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun menerusi program imunisasi COVID-19 untuk kanak-kanak PIC Kids akan bermula di hospital dan pusat vaksin bersepadu Lembah Kelang. Dan setakat semalam, 517,107 kanak-kanak telah didaftarkan oleh ibu bapa mereka untuk menerima vaksin Pfizer. Menteri Kesihatan Harry Jamaluddin menerusi tweetnya berkata, perkembangan itu permulaan yang baik dan kementerian akan terus menyampaikan maklumat mengenai faedah mendapatkan suntikan vaksinasi. Mengulas lanjut angka berkenaan merangkumi kira-kira 15% daripada jumlah keseluruhan kohort 3.6 juta kanak-kanak. Beliau berharap hampir separuh daripada kanak-kanak di Malaysia akan mendapatkan suntikan vaksin menjelang akhir bulan ini. Ke arah itu, pasukan petugas khas imunisasi COVID-19 untuk kanak-kanak CITFC di bawah pengawasan timbalannya Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali akan terus bekerja keras bersama-sama Kementerian Pendidikan. Pautan bagi tempahan PIC Kids telah dimuat naik berdasarkan tarikh pendaftaran dan ibu bapa yang tidak menerima pautan akan mendapatkannya tidak lama lagi.